Alright, so a lot of you guys asked me to do house tour in Japan. So let's. Tadaima. So this is my kitchen. So small, kecil je, tak besar. So this is my kitchen. And ni tempat untuk I keringkan pinggan, cawan, mak. And this is tempat untuk letak sudu, keringkan sudu and garfu. Ni tempat I gantung senduk, periuk. Kita orang guna periuk kecil je, tak besar. Ni semua kita orang punya bahan-bahan masak. Ni tempat dapur gas dia, kecil je. So you can see, ni tempat pulas gas dia. So kalau I pusing, baru gas boleh on. Ini pula tempat untuk sedut dia punya asap bila nak masak. So tak adalah rumah berbau. Okay, so ni tempat I letak perencah-perencah untuk masak. Nampak tak, ada budu, tepung, ada babas, spaghetti. This is all from Malaysia, okay? Kita orang bawa. Ada santan kat sini. Jangan harap lah nak jumpa semua tu, okay? Okay, sebelah pula kita orang simpan Maggi and mi sedap. So laci ni tempat untuk letak sudu, garfu, and ni tempat untuk letak sabun, minyak. So basically ni je, kecil je kita orang punya kitchen. Okay, tepi kitchen ni, dan dekat pintu nak keluar ni ada almari. Almari ni I letak kasut. Okay. Ignore yang ni. Ni kita orang terpaksa letak sini sebab tak ada tempat nak letak dah. Kita orang nak kena buang, tapi kena ikut timetable dia lah. Sebab bila nak buang botol plastik, dia ada hari dia. Kena ikut jadual tu. So kita orang terpaksa letak dekat sini. Tempat stokin. Ni I letak socks semua kat sini. Nampak ni semua socks and tempat polish kasut apa semua. Bawah ni kasut, rak kasut, ada boot I apa semua, kasut husband I. So almari kasut dia besar juga bagi I. So boleh letak macam-macam and tinggi. Ni tempat payung. Pas sini selalu hujan, so kita orang kena beli bekas payung. Kita orang memang selalu pakai payung sebab sini selalu hujan. And senang letak je dekat sini. Tepi kitchen ni toilet. Okay, so this is my fave mesin basuh sebab warna pink. I really love it. And it's so cute. Dia sesuai untuk 5 kg sahaja. Kecil gila. Ini my husband beli dekat second hand shop. Okay, so ni tempat kita orang letak baju kotor. This one is untuk kain putih saja and this one is untuk kain yang berwarna. Sebab I tak suka campurkan baju kain putih dengan kain berwarna, nanti dia turun warna. Kita orang pakai sama basuh baju yang ni, 3 in 1. As you can see, kat dalam dia. Nampak tak? Dia just bentuk cube je, macam kecil je, senang. My husband suka gila guna benda ni sebab dia cakap senang je. Ambil satu biji ni, letak dalam mesin basuh and terus basuh. Itu je, senang. But I suka tambah softener sebab nak bagi baju tu lagi wangi. So depends lah you guys nak tambah berapa biji. Tapi biasanya kalau ikut arahan dia suruh tambah sebiji je untuk 6 kg. So consider okay lah. Kalau mesin basuh kecil ni tambah sebiji je. Okay, nampak tak ada pintu dua ni. Okay. Toilet kat Japan dia asing tau. Toilet dengan bathroom dia asing. So this one is toilet. Toilet dia. Toilet kita orang tak ada bidet. Tak ada pipe tau. So as you guys can see, tak ada pipe. So so we have to like put water in that tempat siram bunga tu and then jirus lah. Okay, itu cara kita orang untuk jirus. Okay, and then this one is bathroom.
Tada! Bathtub dia sangat kecil. Nampak tak? Kecil je, muat untuk seorang. Lepas kitchen ni, dia ada sliding door. Sliding door ni untuk macam kalau nak masak ke, tutup lah sliding door. Kalau tak masak, boleh buka je. So, let's move to the living room. Tada! Sekejap. Okay. Bunyi bising sikit sebab 3D print tu tengah loading. Nampak tak? Tu 3D printer. Bunyi dia memang bising. My husband tengah buat kerja. So inilah tempat studio dia. Inilah tempat kerja dia. So living room ni memang basically dia punya lah. Okay, dia tak dengar. Saya pakai earphone. Buka-buka je sliding door tadi. Tepi ni ada peti ais. Ini note-notes yang I suka buat. Kalau nak tulis apa-apa kan, nak masak apa hari ni, esok kena buat apa, I suka tulis kat sini. So ini tempat letak file, surat, macam-macam boleh letak. Ini tempat roll lantai. Yang ni kita orang beli kat Toyama, and ni dekat Osaka Castle. Kita orang suka kumpul bentuk bulat sebab nampak cantik. Basically korang boleh nampak kecil je peti ais ni. The fridge pendek daripada I. Nampak tak, kita orang banyak serunding bawa dari Malaysia. Kita orang banyak simpan yang tu je. Yang ni kalau korang pernah ingat, I pernah buat story pasal ni. Ni tong sampah untuk plastik. Dia kena asing-asing tau. Plastik, tin dengan botol air. Semua kena asing-asing. And botol air ni pun kena buka dia punya label brand dia. Kalau sampah yang macam masak-masak, semua kena letak situ. Even paper biasa ke surat khabar pun kena letak dalam situ. Dia tak boleh letak dalam sini. Dia macam pelik sikit. Yang ni macam benda yang plastik, tin dengan botol mineral and kaca. Itu kena tong sampah lain. So macam tu lah basically. Duduk dekat Japan. Hello. I suka banyak cermin. So I letak satu cermin kat sini. Okay, tepi peti ais ni kita move kepada tempat untuk buat breakfast. Tempat untuk I masak nasi. Tempat untuk I buat roti toast. Tempat untuk masak air. Periuk nasi kita orang like literally kecil je. Biasanya kita orang masak dalam 3 pot. Okay, this one is tempat bancuh air. This is my fave. Ada jual kat Malaysia je. I'm not sure tempat lain ada jual ke tak. Tapi kat sini Japan memang tak ada lah. Yang ni I beli kat Malaysia. I bawa ke sini sebab I suka hot chocolate dia. Sedap. And my husband pula suka Old Town. So kita orang memang literally dari Malaysia ni bawa sampai ke sini. Okay. Ini air gula sangkuik. Packaging dia lain sebab kita orang transfer dalam ni. So ni sangkuik, bom, Milo, sirap cake kita orang bawa dari Malaysia. Okay. This one is tempat keropok. Nampak I semalam tak makan habis, so I kepit. Ni tempat keropok, jajan, snack, potato chips, chocolates, KitKat. And this one is tempat roti, cereal, jam. Cereal kita orang beli banyak. And this one is my fave. Oh my god, kat sini murah je. Ni beras. Bawah ni pun beras and periuk nasi. Okay, so ni Maggi. And this one file my husband punya, so I tak sure dalam dia ada apa. And this one is buku-buku Japan. Nak belajar bahasa Jepun. I tak study lagi, so nanti I akan study. Okay, bahagian sini dah complete. And inilah meja yang kita orang selalu makan malam, breakfast, lunch. Kita orang akan duduk atas cushion ni. Ni I punya warna pink. And ni my husband punya warna biru. Okay, itu kipas. My husband beli awal sebab nak ready sebelum summer nanti dah start panas. Nampak tak? Dia boleh rotate 90 darjah. Okay, brand dia, nama dia Plus Minus Zero. So mahal. Korang boleh google lah, memang mahal. And yeah, my husband suka design dia sebab all black. Ni tempat dia lah. Nampak tak? Macam bengkel dah. Oh, serius.
my husband punya family. Gambar dia masa kecil-kecil. Ni tempat dia lah ni. Marker-marker pen. Apa benda ni semua ni. 3D print ni. Ni semua barang-barang dia. Actually, I nak kemas tapi dia tak bagi. Basically macam tu lah. Kecil je. Tak besar pun kan. So, ni lah living room kita orang. Okay, nampak tak? Okay, this one. Vacuum. Vacuum ni best gila. Tapi sekejap je habis bateri dia. Dia kena charge lalu. This one amari baju. And ini tempat rak coat. Kita orang suka letak coat kat luar. Sebab kita orang selalu pakai coat. Sebab kat sini sejuk. Semua barang my husband. Ni tong sampah kecil. Okay, dua ni I beli kat Daiso. Ni untuk aroma mist. And ni pun untuk bau wangi juga. Tapi dia aroma beads. Okay. Dia macam biji-biji kristal macam tu. Saya suka bau yang dua ni sebab wangi. And this one Blackpink punya lilin. So, kalau korang dah pernah tengok Blackpink collab with Lawson unboxing, so korang tahulah ni dari mana. I sayang nak pasang candle dia lagi sebab purpose-nya untuk hiasan je. So, I memang takkan bakar. Buat sayang. Ni keychain yang I bagi kat my husband. So cute. Okay. Air diffuser lagi sebab I memang suka bilik wangi. Ni tempat retainer, speaker, USB. So di my airport. I suka letak dekat katil sebab senang. I nak pakai pun I ambil je dari sini. So you guys can guess my pillow warna apa. Warna pink and my husband punya warna kelabu. This is my mini pillow. So I suka peluk. Ni pillow pregnant. I tak pregnant lagi tapi best sebab besar. Apa tak? This is our blanket tebal gila sebab sini sejuk. And ni my blanket untuk kaki sebab I suka tutup kaki sebab kaki I cepat sejuk. And bantal untuk letak kepala sebab ini actually laptop. Nampak tak? My laptop actually. So this is meja laptop. I suka buat kerja atas katil. So I akan sandar kat dinding tu. Heater untuk I letak kaki I. So handphone I charge. I tengah charge. Wire semua kat bawah I sorok. So this one tempat towel, tempat sejadah, telekung, kain pelikat. So now we move to the almari. Makeup. Tara. Now kita tengok one by one. Okay. Atas sekali I suka letak macam barang-barang hiasan. Kira barang collection lah. Cik. So this is my Starbucks collection. I suka warna pink, as you guys know. And this is my husband punya side. This is my side. Okay, ni semua perfume dia. Perfume my husband punya. And this one kita orang beli kat second hand shop. Polaroid camera zaman dulunya. Like RM4 je 100 yen. Can you imagine? So cheap. So ni semua barang collection atas sekali. Paper bag Starbucks yang I sayang nak buang. So yeah, I sangkut kat situ je. Okay, next one. Ni bekas lens. Korang pun tahu kan I suka salmon. This is my earring collection. Actually ada lagi tapi sebab tak muat nak sangkut sini. So I sangkut kat belakang sini. Eyeshadow palette and my beauty blender, sharpener, eyebrow and hand sanitizer. Vaseline lip treatment, my lipstick, my makeup. We move to the next one. My skincare. This is my skincare. My brushes. Ini actually tempat pasu bunga tapi I buat sebagai tempat bekas brush sebab I suka. So dia macam besar dekat atas, kecil kat bawah. So sesuai lah untuk brush. Mini dustbin untuk I nak buang my cotton bud,
cotton puff. And I selip mask I kat belakang ni. Sebab tak ada ruang dah. And tepi ni I sangkut my belt. This is my belt. I bawa dari Malaysia juga. Semua bawa dari Malaysia. So after skincare, we move to the next one collection Blackpink. I dah nak jual dua ni sebab I tak pakai. But this one I pakai, so I tak jual. Atas ni I letak semua barang-barang getah rambut, sepit rambut, hair scarf. I kumpulkan dalam satu bekas. Yang ini tisu-tisu, wet tissue. Yang ini my fake nails, my phone cases. So itu je. And then the last one, handbag, my mini bag, my purse. So semua ada dalam ni. Bag makeup pun. So I satukan semua ke dalam ni biar nampak kemas. So done. Ni semua barang I. Like 90% semua barang I. Guys can see this one, my fifth mirror ever. My big mirror. Ta-da! Ta-da! I suka gila cermin ni sebab besar. I nak OOTD pun selesa. Mirror ni my husband beli dekat second hand shop juga. Mana nak dapat mirror besar macam ni kan? I memang suka cermin besar. So belakang cermin besar ni kita orang letak lah bag luggage, letak anything benda yang boleh sorok. Sebab dah tak ada tempat dah nak letak. So kita orang letak kat belakang tu. Ta-da! I love this mirror. Warna ni colourful je. Sampai sini warna hitam. Okay. So kat situ dah boleh bezakan siapa punya and siapa punya. Kat bawah tu kita orang letak bag. This one ni meja. So kita orang letak kat dalam tu. Dekat luar balcony. Okay. So ni langsir. Okay. Let's open it. So inilah balcony I. Bawang dah tumbuh dah And my husband punya pokok pun cantik je dah tumbuh. Inilah suasana dekat balcony I. Actually sekarang baru lepas hujan, so dia macam gelap je. Mendung je sebab baru lepas hujan. Sejuk. Kabus-kabus kat atas tu. And tiang ni kita orang sidai kain. Kayu tu pun tempat kita orang sidai kain. Ya, I dah start rasa sejuk. So let's kita tutup. Sejuk. Ini tempat untuk angin masuk ataupun keluar. So I nak tutup. Tak nak bagi angin masuk. Okay. Alright guys, tu je yang I dapat share. Sebab rumah kat Japan ni basically macam ni lah. Tak besar pun, kecil je. Untuk duduk 2 orang, macam ni lah size dia. Kalau untuk 3 orang, 4 orang, maybe besar sikit. So tu je yang I dapat share for you guys. Hope you guys enjoy. And don't forget to hit the like button and subscribe. Bye. Thank you for watching. Mama.